Saya berasa sangat bangga kerana dapat mengharumkan nama negara Malaysia dan kami berasa sangat bersyukur kerana berjaya mendapat first runner-up dalam pertandingan Asean Kuiz. Kami berjumpa secara online yang diadakan oleh Jabatan Penerangan Malaysia dan kami ada membuat perbincangan dengan Asean Kuiz dan kami ada mencari maklumat secara online di Asean website. Soalannya tidak berapa susah. Dengan persediaan yang cukup, boleh dijawab. For all Malaysian students out there, I suggest you to join this competition, Asean Quiz, national level that were organized by Jabatan Penerangan. And if you win, you will represent Malaysia to the regional level and you will go to the host country. Like us, we went to Myanmar and we received such good hospitality and the beauty of the country. Yeah, let's come and join us.